Salam keluarga Malaysia. Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad telah berjaya menjalani prosedur elektif di Institut Jantung Negara. Sepasukan doktor daripada IJN dan Pusat Perubatan Universiti Malaya telah berjaya menjalankan prosedur itu. Prosedur itu berjalan lancar dan berlangsung sebagaimana yang dirancang. Beliau kini sedar sepenuhnya dan bersemangat tinggi. Berdasarkan perkembangan klinikal semasa beliau dijangka dibenarkan keluar dari hospital dalam beberapa hari, kata IJN pada satu kenyataan hari ini. Memandangkan SOP kesihatan semasa, IJN berkata ahli Parlimen Langkawi itu tidak dibenarkan pelawat. Dr. Mahathir yang menyambut ulang tahun kelahirannya yang ke-96 tahun Julai lalu, mempunyai sejarah masalah jantung. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.